yang terlibat untuk untuk dia berfungsi, macam tu. So immune system ni adalah subgroup of organ yang fungsi dia untuk filter excess punya fluid dari dalam badan kita lah. Dia filter dia mulai bloodstream kita lah untuk dia excrete urine daripada dalam badan kita. And then organ yang terlibat dia adalah kidney kita. Kita ada 2 kidney and then ada urethra. Okay, dan tube lah which is kecil. Allah, sorry. Saya sorry, tak perasan. Okay, so kita ada 2 kidney. So kidney ni the main function of the immune system lah, which is kita akan blood filtering organ tu untuk filter waste punya materials, toxin, semua tu dekat dalam kidney kita. So kita ada 2 urethra. Okay, dekat sini nampak tak? Ni adalah urethra. So ureter. So adalah tube yang akan menghubungkan kidney kepada bladder. So dia ni lepas kita filter tu dia akan urine tu akan transport kepada bladder lah. So bladder ni adalah dia actually expandable, maksud dia dia boleh mengecut dan mengembang lah. Okay, so dia akan simpan urine kita kat dalam bladder ni sampailah akan orang panggil apa, urge untuk urinate tu. Bila air macam dah start penuh tu, kita kan ada neuron kita akan akan trigger untuk kita kencing macam tu lah. And then urethra. So urethra ni adalah tube yang attach kepada bladder kita. Nampak ni, ada female and male. Kita ada urethra, dua-dua ada, yang akan membawa kepada urine kita keluar daripada badan kita lah. Okay, penghujung dia adalah urethra kita lah. So macam mana urine tu terhasil lah. Okay, so segala proses filter akan berlaku dalam kidney. Okay, so dia blood yang main peranan untuk filter all the waste waste iron semua tu lah dalam badan kita, ataupun toksin, drugs, semua tu akan filter dekat kidney kita. Okay, so untuk nampak tak kat sini ni kalau kita besarkan dia. So setiap nephron ni ada banyak, saya tak kira beribu ke apa nephron yang terdapat dalam satu kidney kita ni. So ini yang kecil ni, kalau kita ambil kecil ni, so dia akan ada satu macam complete system lah, tapi dia ada banyak actually ni. Dia bersambung-sambung. So kalau untuk buang waste dalam badan kita lah. Okay, so how urine terhasil? Okay, so pertama akan ada organ, bukan organ lah, satu dalam kidney tu panggil dia glomerulus. Okay, so glomerulus ni nampak yang ini. So ini adalah filter all the small particle lah dalam blood kita. So unfiltered blood akan masuk. So dia akan pergi pada glomerulus ni. So dia akan filter semua yang partikel-partikel yang patut kita buang daripada badan lah. Okay, lepas tu dia pergi kepada proximal convoluted tubule. So dia akan bawa tu partikel tu kepada ni proximal. So apa jadi kat sini adalah dia akan reabsorb lah all the iron, water, nutrients. Okay, yang mana yang ada masih yang tak diabsorb dalam kita punya intestine kan. So akan ada yang sebelum dibuang. So ada juga dalam iron-iron yang masih kita reabsorb dekat dalam kidney kita ni. Okay, dan juga nutrient lah, dan juga water. So dan selebihnya remove, kita akan toksin kita akan buang lah. Okay, so dia akan filter lah mana yang perlu kita serap, mana yang tak perlu serap. Okay. And then nombor 3, okay, dia akan bawa lah ke bawah pula. Lepas dia dekat proximal tubule, dia akan pergi pada descending loop of Henle. So kat sini. So dia bawa kat sini. Okay. So dekat sini adalah aquaporins ni, dekat dalam ni dia ada partikel nama dia aquaporins. So dia akan memberi water tu untuk pass through filter into the interstitial fluid. Okay, selepas tu dia akan bawa ni atas lagi, ni macam ada proses lah. And then dia akan lalu pada ascending loop of Henle.
untuk reabsorb all the sodium chloride okay, from the uh, filter punya tu kepada interstitial fluid. So semua ni akan diserap lah. Maksud dia sebelum menjadi betul-betul waste punya apa tu fluid. Tapi yang sebelum all the particles kata sebelum dia jadi urine tu kita buang tu akan ada berlaku banyak proses reabsorption berlaku lah. Okay. And then dekat 5 dia bawa ke tempat 5 adalah distal tubule. Kat sini akan ada selective secret and absorb of different ion to maintain the blood pH lah. Kalau contohnya pH kita too acidic, dia akan buang all the hydrogen ion. Tapi ataupun kata blood kita terlalu kurang bicarbonate, so dia akan absorb the bicarbonate. So dia akan maintain lah the blood pH kita. Dan juga electrolyte balance lah, apa-apa electrolyte seperti potasium ke kalsium, sodium. So mana kalau badan kita tak cukup, so dia akan reabsorb. Kalau badan kita terlebih, so dia akan buang lah jadi urine. So seterusnya adalah collecting duct. Okay, dia reabsorb solute dan juga water from the filter. So barulah dia buang macam tu. Okay, buang. So banyak reabsorption berlaku lah sebelum kita kencing. Pernah belajar ke pasal urine formation ni? Ni kat chapter mana? Fisiologi tak silap saya. Kan? Pernah. Ada kan? Ada. So okay lah. So saya just flashback je lah. Mungkin lecturer sebelum tu mungkin terang akan lebih baik lah. Saya explain simple je. So apa yang fungsi dalam urinary system bahasa Melayu kalau sistem kencing adalah nama dia, saya lupa lah. Urinary system kita. So pertama adalah waste excretion, bermakna kita akan buang all the waste product dan juga toksin yang terdapat dalam kita punya saluran darah kita lah. Okay, contohnya macam urea, creatinine, uric acid. Okay, ini adalah byproduct of the metabolism bila dalam badan kita yang berlaku. So benda ni semua ni akan kita buang. Okay. Seterusnya adalah regulation of blood volume dan juga blood pressure actually. Volume and pressure. Maksud dia kita punya kidney ni dia akan adjust water volume yang akan dibuang mulai macam jadi air kencing lah. So kalau contohnya kalau blood pressure kita terlalu tinggi, so kidney tu dia akan increase the urine punya production lah untuk menurunkan kadar tekanan darah dalam badan kita. So dan vice versa, maksud dia kalau urine terlalu rendah, so kita urine kita takkan kencing. Maksud tu macam tu. Kalau kita blood pressure kita terlalu tinggi, so kita akan mudah lebih banyak kencing kita keluar. Sebenarnya tu untuk buang all the electrolyte excess of the electrolyte dalam badan kita lah. Contohnya kalau kita terlalu banyak sodium, so macam ni nak buang sodium mulai air kencing lah. Sebab tu kita akan lebih banyak kencing macam tu. So regulate of electrolyte level, bermakna kita akan kini ni dia akan maintain balance keseimbangan electrolyte dalam badan kita lah. Contoh macam sodium, potasium dan juga fosfat. Okay, these 3 electrolyte ni sangat important dalam badan kita. Sebab apa? Dia untuk fungsi nerve kita, muscle kita dan all the cellular function lah. So kalau 3 ni tak balance, so badan kita tak boleh nak berfungsi dengan baik. Macam tu. So dan juga dia regulate pH kita. So urinary system ni dia akan maintain the acid base balance lah. Macam tadi saya cerita tu, hydrogen dan bicarbonate punya reabsorption akan berlaku lah kalau macam kita terlalu acidic. So dia akan buang dia hydrogen ion to make sure kita punya badan tak macam badan ataupun air kita tak terlalu acidic macam tu lah. Ataupun dalam blood pH dalam badan kita actually. Macam tu. Okay, seterusnya regulation of red blood cell production. Okay, dekat kini kita juga akan boleh menghasilkan dan merembeskan erythropoietin. Ini adalah satu hormon yang akan stimulate produksi red blood cell kita lah. Okay,
bila macam kita kurang oksigen apa, so macam buat mana kita kurang darah merah. So untuk hasilkan lebih banyak darah merah untuk kita tangkap oksigen tu, so kidney akan release hormon bernama erythropoietin. Okay. So regulation of calcium metabolism. Okay, kidney juga main peranan untuk menghasilkan vitamin D. Okay, yang vitamin D active form adalah calcitriol. Okay, so ini dia akan ada berlakulah apa tu mekanisme, ada chemical mechanism, dia akan terjadi last form adalah vitamin D lah. So dia ada proses dia actually. Okay, so function kalsium ni untuk metabolism lah dalam badan kita, untuk jantung kita juga, okay, untuk bone kita juga. So water balance, kidney kita akan control concentration dan juga volume urine kita. So ni untuk kawal lah kadar air yang terdapat dalam badan kita. Kalau macam tu macam edema kan, macam berlakunya mendapan air kat satu tempat, contoh kat kaki apa, so urine kita main peranan untuk buang all the excess fluid dalam badan kita, macam tu lah. Okay, seterusnya apa disorder yang terdapat dalam urinary system kita, contohnya UTI, which is we call as a urinary tract infection. Ini adalah sangat common yang berlaku dalam sistem urinary system kita. So especially women lah. Kenapa women lebih senang dapat jangkitan banding lelaki? Soalan Jepun Mas. Betul, sebab kita punya urethra kita pendek, so easy dan juga kalau kita macam memang tahu anatomical and normal biota dekat dalam skin kita. Okay, kan saya pernah hari tu saya cerita pasal normal flora kan. So normal flora ni setiap satu tempat badan kita akan ada normal flora. Tapi kalau normal flora tu dia berpindah ke tempat yang tak sepatutnya, contohnya dia selalunya dekat skin. So the normal flora in our skin, dia tak menyebabkan masalah. Dia akan protect our body. Tapi kalau dia termasuk ke dalam tempat lain, so dia akan jadi penyakit. Macam tu. Okay. Apa ni? Tak, normal flora tu normal flora yang tidak sepatut berada di tempat dia. Macam tu. Then itu dalam body kita, yang ada dalam body kita, tapi dekat bakteria lain juga, dekat luar juga, surrounding juga menyebabkan penyakit. Maksud dia dia bukan satu penyebab, banyak penyebab dia. Cuma saya nak cakap macam kenapa UTI senang berlaku dekat wanita, sebab apa, dekat skin kita ada normal flora juga. Macam tu. Mungkin kemungkinan boleh disebabkan itu, ataupun kemungkinan disebabkan faktor lain dari segi hygiene ke apa kan. Macam tu. Okay. Yes, betul. Sebab dia tak tahu macam dia nak react. Sebab bukan tempat dia. Dia ni lah, dia macam serabut lah, dia wire lah, dia macam apa kata dia tak tahulah. Jadi dia jadi macam tu. So akan berlakulah sistem geradangan. So immunity system kita akan react. Tu yang jadi macam inflammation berlaku, sebab benda tu bukan benda asing. You tak sepatutnya ada dekat tempat I macam tu. So kena attack lah. So immune system kita akan attack dia. Macam tu. Sebab dia tak sepatutnya berada kat tempat tu. Dia dekat skin, tapi dia termasuk ke dalam kita punya bladder. Which is lead to infection lah. Okay, we call as infection lah, maksudnya jangkitan bakteria. Macam tu. Okay. Simptom dia biasalah kita akan kuat kencing. Lepas tu rasa macam burning sensation, rasa macam panas-panas. Okay, sebab panas tu adalah actually inflamasi, adalah macam sign of inflamasi, keradangan maksud dia. Kalau kita rasa badan kita macam panas. Okay, dan juga urine kita tak jernih lah, macam kuning cloudy. Okay, and then juga macam tak jernih lah, macam cloudy, dan juga blood urine. And then kita akan rasa pelvic kita akan rasa sakit. Macam tu. So kalau kita nampak dekat gambar ni, dia ada banyak jenis UTI, ada banyak jenis lah. Kalau dia menjangkiti kita dekat nephron, dia panggil dia nephritis. Macam tu. So kalau dia dekat urethra, dia panggil urethral infection. Kalau dekat bladder, dia panggil bladder infection, ataupun kita panggil
cystitis panggil dia. Kalau dekat urethra dia panggil urethritis. Actually nama-nama penyakit tu mewakili dekat mana tempat dia, macam anatomical part dia. Tu panggil lah. So kalau dia kena dekat lelaki kan, so macam infection dekat dia punya prostate, dia panggil prostatitis. Macam tu. This is how diorang buat lah. Okay. Diorang panggil. Okay. Seterusnya adalah kidney stone ataupun kita panggil nephrolithiasis. Okay. So ini adalah bila mana ataupun kita panggil juga ni lah renal calculi. So dia ada banyak nama actually. Okay, so bila mana kita punya material tu mendapat material deposit dekat kidney kita. Okay. So akan menyebabkan severe pain and then kita susah nak pass urine lah. Okay. And then dia banyak bentuk size dia kalau kita nampak kat sini ada besar, ada kecil, macam star. Depend on the what type of the component is that. Kalau nampak tak dia contoh kalsium, mungkin saya tak pasti mana satu kalsium. Dia setiap satu rupa bentuk tu mewakili apa jenis electrolyte, sama ada kalsium ke uric acid, oxalate, citrate ataupun sodium. Macam tu, dia banyak-banyak bentuk. Okay, contohnya simptom dia adalah kita akan rasa back pain ataupun side pain, especially dekat kita punya ruang kidney lah. So akan berlakunya pendarahan, kita nampak darah dekat urine kita, nausea dan juga muntah-muntah. Okay. Okay, so ni most form in the, so maksud dia kidney stone ni kebanyakannya berlaku dekat kidney lah, which is renal pelvis lah. This is anatomical part, nama dia renal pelvis. So kalau dia berlaku kat sini, dia biasanya tak akan menyebabkan blockage. Okay, tapi kalau dia dah berlaku dekat travel stone tu tak apa banyak, and then dia dah membawa kepada ureter kita, so dia akan menyebabkan lebih impak yang kuat. Maksudnya kita lebih sakit dan juga susah untuk kita kencing. Macam tu. Memang sebab dia tersumbat kan, one part. Dia satu je kita punya tube ni. Kalau tersumbat, macam mana air kencing nak lalu. So okay. Tapi kalau macam batu tu kecil-kecil macam ni, mostly senang lah untuk dibuang. So masuk kat bladder dan buang. Tapi kalau batu tu besar-besar, susah lah kena pecahkan batu tu. Atau macam tu. Tengoklah apa yang doktor akan buat sama dia. Dia akan masukkan dia macam satu tube. So dia akan pecahkan batu tu dekat dalam tu supaya senang kita keluarkan melalui kencing, air kencing, ataupun mungkin dia buat surgery ke apa. It depend on how big is our kidney stone. Seterusnya adalah urinary incontinence. Okay. So bermakna berlakunya loss of bladder control. So kita punya bladder ni hilang kawalan. So nama dia urinary incontinence. Okay. So dia kita punya pembuangan kencing tu kan tak serabut, macam apa, tak constant. Macam mana nak cakap involuntary lah. So kita tak nak kawal macam tu. Okay. So dia banyak sebab lah. Salah satu adalah macam biasanya berlaku dekat orang yang dah berumur, terutamanya perempuan. So dia lemah pelvic floor muscle. Okay. And then ataupun nerve kita rosak, hormonal changes. Okay, especially happen in women lah. And then certain medical condition yang lain. Okay, so dia ada banyak jenis. Salah satu contohnya adalah stress incontinence, berlaku kerana peningkatan abdominal pressure under stress. Contohnya kita punya pelvic tu, pelvic muscle kita tu lemah. So menyebabkan kita stress incontinence. Okay. Seterusnya adalah urge incontinence, adalah disebabkan involuntary contraction of the bladder muscle. So dia tak ni, dia macam dia tak boleh terkawal, macam itulah. Kita tak boleh kawal. Okay. Seterusnya overflow incontinence, bermakna blockage dekat urethra ni menyebabkan kita punya kidney overflow. And then seterusnya neurogenic incontinence, disebabkan
nervous system kita dah terganggu. Okay, so ni all adalah semua jenis of the yang saya sebut tadi adalah di bawah urinary incontinence lah, bermakna loss of bladder control, bladder kita hilang kawalan. So seterusnya adalah chronic kidney disease, CKD. Okay, so CKD ada banyak stages. Okay, adalah satu progresif punya penyakit di mana kita punya kidney makin lama hilang fungsi. Okay, so ada banyak sebab. Salah satu adalah diabetes, darah tinggi, hypertension, ataupun glomerulonephritis, iaitu kan inflamasi ataupun jangkitan yang teruk, ataupun polycystic kidney disease. Okay, so biasanya orang yang ada ni dia akan lemah, swelling, bengkak dekat kaki ataupun feet kita ataupun ankle kita, and then ataupun perubahan dekat kita punya kencing, kencing kita berubah punya pattern. So ataupun susah nak concentrating. Macam tu Okay, so, stage pertama adalah mild loss of function lah. So ni apa tu, GFR glomerular filtration rate ni biasanya doktor akan check melalui blood test. So dia akan tengok kita punya GFR punya bacaan. So kalau macam contohnya, sepatutnya GFR bacaan kita adalah 90 ke atas tau. 90 ke atas tu actually kita punya GFR ni, kita punya filtration punya rate dekat kidney kita tu okay. So maknanya kidney kita berfungsi dengan baik. So semakin turunlah kadar GFR kita ni, bermakna semakin teruk kadar fungsi kidney kita. Okay, kalau kita tengok semakin nampak tak, stage 2, stage 3, dia punya GFR dia semakin menurun. So yang paling teruk adalah kidney failure, stage yang kelima, bermakna kita punya kadar filtrasi dekat glomerulus tu, dekat nephron kidney kita tu kurang daripada 15. So bila doktor buat blood test, so dia tengok GFR kita kurang daripada 15. Sebenarnya kita dapat kegagalan ginjal lah. So seterusnya adalah polycystic kidney disease. Tadi saya ada sebut dia adalah satu penyebab kepada CKD, chronic kidney disease. Okay, so polycystic kidney disease adalah genetic disorder. Okay, di mana banyak sangat cyst dekat kidney kita. So ini adalah cyst ni dalam ni macam fluid, dia macam tu. Okay, so dia akan menyebabkan CKD, which is sebab apa? Sebab kita punya kidney fungsi terganggu kan oleh cyst ni. So then may lead to kidney failure lah actually. Okay, so CKD juga akan menyebabkan komplikasi lain dalam badan kita. Contohnya tekanan darah kita tinggi kan, sebab kidney tadi kita tengok fungsi kidney kan memain peranan dalam blood pressure kita. Okay, and then juga cyst dekat liver kita. So and the problem lah dekat blood vessel, dekat brain dengan juga heart. Okay, because it travel lah, dia dah merebak dan dia travel. Seterusnya adalah urinary obstruction. So blockage of kita punya urinary. So disebabkan banyak faktor. Contohnya kidney stone kita akan menyebabkan obstruction of the urinary, ataupun tumor, ataupun urinary tract punya stricture. Maksud dia dia macam mengecut macam tu lah. Ataupun enlarge of prostate dekat man. So nanti ada saya tunjuk gambar prostate dekat lelaki. So bila mana dia besar, so dia akan mengganggu ureter kita. Okay, untuk kidney untuk kencing tu keluar lah, air kencing kita keluar. So simptom ni biasanya macam kita susah nak urinate, maksud kita susah nak kencing, kita sakit perut, abdominal pain lah, kita tak pasti which part of it. So biasanya doktor akan indicate lah mana ni, doktor akan check. Dan juga UTI So okay, ni lah prostate enlarge. Okay, this is happen in men lah. Okay, and then biasanya berlaku dekat older man. Okay, di mana dia susah nak kencing,
ataupun frequent ataupun urgent need to urinate, maksud dia ni cepat-cepat nak kencing, dan cepat kerap kali kencing. Okey, dan juga dia punya kencing tu lemah. Okay. So biasanya normal lah, normal urethra tak akan block our normal normal prostate tak akan block our normal urethra. So if our enlarge punya prostate berlaku, so dia akan mengganggu laluan urethra kita untuk kencing keluar. So kencing tak boleh nak keluar, so kencing kat sini je. Tu blockage. So urinary tract cancer juga ada berlaku. So dia berlaku dekat mana-mana part of the urinary system tu. Contohnya kidney ke, bladder ke, urethra ataupun ureter. Okay. So dia simptom dia depending lah dekat mana kanser tu letak berlaku. So biasanya kalau blood dekat urine tu indicate juga kita buat mana ada kanser dalam urine kita lah. Okay. Ataupun urinary urgency, pelvic pain dan juga weight loss. Kalau kita tengok simptom diorang semua lebih kurang je. So how to indicate, kita perlu kat doktor lah. Jumpa doktor akan tengok, check blood test ke, buat apalah macam-macam untuk tahu apa yang berlaku dalam kita punya urinary system kita. So ini adalah salah satu contoh sel kanser yang berlaku dekat dalam kita punya bladder wall. Okay, dia akan macam bulging out lah, macam terkeluar sel tu ataupun flat. Okay, so kita lihatlah mana tumbuhan yang boleh membantu untuk yang ada masalah urinary system disorder lah. Okay. So contohnya dia panggil cat whisker ataupun misai kucing. Bahasa saintifik adalah Orthosipon aristatus, macam tu. Okay. So kita lihatlah apa active compound yang terdapat dalam misai kucing ni. So dia ada flavonoid seperti sinensetin, eupatorin ataupun sclerotilarine. Okay. Ni tiga-tiga ni adalah bersifat antioksidan, anti-inflammatory dan juga anti-cancer effect. So terpenoid seperti uracilic acid ataupun oleanolic acid ni, so dia ada diuretic effect, nephroprotective effect, antimicrobial dan juga anti-inflammatory properties. So seterusnya misai kucing ni ada polyphenol lah seperti rosmarinic acid, caffeic acid dan juga chlorogenic acid. Okay, yang bila kita kata polyphenol, flavonoid itu mostly memang akan bersifat antioksidan dan anti-inflammatory properties lah. Okay, saponin dia akan memberi sifat diuretic, antioksidan juga anti-inflammatory. So misai kucing ada juga essential oil seperti limonin dan juga chiropylene yang memberi kesan antimikrobial. So apa yang berlaku dalam badan kita kalau kita ambil misai kucing ni, so dia diuretic effect lah, bermakna dia akan increasekan kita punya air kencing kita lah untuk keluar. Okay, kenapa? Dia akan tolong untuk buang toksin kita ataupun garam yang berlebihan dalam badan kita lah, macam sodium lah contoh, ataupun waste product dalam badan kita, yang akan menyebabkan gangguan lah dalam badan. So biasanya orang macam ada UTI ataupun kidney stone. So antimicrobial properties, bermakna dia akan inhibit mikroorganism untuk merebak ataupun membesar. So dia biasanya orang yang ada UTI ni lah, dia boleh membunuh bakteria. So anti-inflammatory effect, so bermakna dia akan kurangkan keradangan dalam urinary kita lah. Contohnya cystitis, which is we call as inflammation of the bladder, ataupun antioxidant activity, bermakna dia akan reduce the oxidative stress dalam badan kita. So seterusnya dia juga nephroprotective effect, bermakna dia akan protect kidney kita daripada rosak. Okay, orang yang macam ada kidney disorder tu kan, so mungkin ataupun condition yang diabetes ataupun hypertension yang di mana dia melibatkan juga kerosakan kidney, so mungkin insyaAllah boleh membantu. Dan juga anti-urolithiatic activity, bermakna misai kucing ni dia inhibit untuk kristal ataupun batu berlaku dalam kidney kita, dan juga dekat dalam bladder kita lah.
Okay, so supaya kita tak dapatlah kidney stone kita tu. Okay, seterusnya contra indication dan side effect yang berlaku kalau mungkin akan berlaku lah kalau kita makan ni. Contoh orang yang ada akan berlaku dekat gastrointestinal issue seperti nausea, stomach pain atau diarrhea kalau kita ambil terlalu excess punya amount, dan juga electrolyte imbalance, okay, because of the diuretic properties dia tu yang akan stimulate urine production kan. So bila kita terlalu ambil air misal kucing dengan overconsumption, okay, akan menyebabkan imbalance of electrolyte, okay. And then contohnya potasium kita akan banyak keluar, akan banyak dibuang. So which is diperlukan untuk jantung kita pumping, okay. And kidney disorder, kenapa? Sebab apa? Orang yang ada kidney disorder ni takut nanti lebih teruk. Sebab apa? Misal kucing ni dia bersifat anti-diuretic effect, okay. So mungkin dia akan alter kita yang fluid dengan electrolyte balance, okay. So those yang ada kidney disease ni yang teruk lah, so try to jumpa doktor, tanya dulu kalau saya boleh makan misal kucing ni atau tak, okay. Sebab depend lah, sebab banyak kidney disorder, bermakna banyak jenis kan. Kalau memang kita tak boleh makan ni, so jangan makan lah. So pregnancy kenapa? Sebab insufficient research. Kita tak tahu apa akan berlaku kalau kita makan ni ketika mengandung atau menyusukan anak. So sebab tak ada data lagi, tak ada orang buat lagi. So to be careful not to take lah while we breastfeed atau mengandung. So interaction dengan medication, okay, those yang ada medication untuk lawas kencing kan, dari TN lawas kencing, ataupun orang yang ada hypertension punya medication, okay, ataupun lithium adalah satu ubat juga. So dose ni jangan ambil lah. Jangan ambil sekali lah, kalau cuba elakkan, takut nanti dia akan mengganggu penyerapan ubat tu dalam badan kita. Seterusnya Punarnava ataupun kita panggil Boyer-Havier diffusa. Okay. So this adalah tumbuhan biasanya kat Ayurveda lah, Indian country. So dia ada bioactive compound seperti alkaloid, orang panggil punarnavin ataupun punarnavoside. Okay, this compound komponen ni bersifat diuretic properties, anti-inflammatory, antioksidan, juga nephroprotective effect. So flavonoid seperti quercetin dengan camphor ni dia memberi sifat anti-inflammatory dengan antioksidan properties. So, okay. Seterusnya terpenoid seperti beta-sitosterol ni dia memberi sifat anti-inflammatory dan juga antioksidan punya properties lah. So, dan juga sulfonin memberi anti-inflammatory dan diuretic effect. Okay, so apa berlaku kalau kita makan Punarnava, okay. Dia memberi sifat diuretic effect, bermakna kita punya penghasilan kencing tu akan lebih banyak lah, okay. Sebab untuk kita buang the excess fluid ataupun waste product lah dalam badan kita. So dia juga mengurangkan keradangan dalam badan kita dan mengurangkan oxidative stress dalam badan kita. So okay, seterusnya dia bersifat antimikrobial, bermakna dia akan prevent, maksud dia ni menghalang, dan juga combat tu maksud dia menyembuhkan ataupun membantu orang yang ada UTI, urinary tract infection, okay. Macam mana dia berlaku adalah dia inhibit the growth of the bacteria tu. So nephroprotective effect, bermakna dia akan prevent dan ataupun dia mengawal kesan kidney disorder tu lah, okay, supaya tak teruk. So dia akan promote repair dan juga regeneration of the tissue kita, renal tissue, mana-mana yang rosak tu. So apa yang berlaku kalau kita makan Punarnava ni adalah kemungkinan akan ada berlaku allergic reaction seperti skin rash, itching, okay, gatal-gatal, susah bernafas, okay. Orang yang ada sensitif dengan herbal product lah. So macam kalau dia sensitif pada tumbuhan ni, try to jaga-jagalah, don't to take too much, nanti lebih teruk allergic dia. So gastrointestinal issue seperti nausea, diarrhea dan juga stomach cramp.
So electrolyte imbalance, kenapa? Sebab dia bersifat kan antidiuretik kan. So dia akan menyebabkan kalau kita ambil terlalu banyak dan terlalu lama, so akan menyebabkan imbalance dekat electrolyte dalam badan kita lah, seperti potasium. Okay, so liver function because tumbuhan ni ada mild effect lah, tapi rarely lah berlaku liver function. Okay, so terutamanya kemungkinan akan berlaku pada orang yang ada masalah liver. Okay, so berhati-hati kalau you punya liver tak tak elok lah. Okay, so kidney disorder, okay, because of in severe disease lah. So macam renal failure ke, so guna ni berhati-hatilah sebab dia akan lebih menyebabkan diuretic effect yang ada pada tumbuhan ni akan menyebabkan kidney kita lebih teruk lah. Sebab kidney kita dah tak boleh nak berfungsi dengan elok, so kita paksa lagi dia, so dia akan takut nanti lebih ni lah yang teruk jadi. So autoimmune disease kerana tumbuhan ni boleh mengawal kita punya immune system. So individu yang ada autoimmune disease macam rheumatoid arthritis, lupus ataupun multiple sclerosis ni, kalau nak pakai jumpa dulu doktor, takut dia menyebabkan haywire, macam you punya immunity tu lebih teruk lah macam tu. Sebab apa? Dia mengawalkan immunity. Kalau dia makin baik, okey lah. Macam tu. Just berjaga-jagalah. Jumpa doktor, tanya dulu. So interaction with the medication, orang yang ada hypertension kan, sebab dia bersifat antidiuretik yang punya drug kan. Okay, nanti terlalu bukan, bila kita banyak kencing, banyak electrolyte akan terbuang. So tekanan darah kita akan lebih rendah. So those yang dia makan lagi ubat tekanan rendah, makan lagi ini, so double effect of the blood pressure kita lebih rendah dengan lebih cepat nanti pengsan pula. So pregnancy kenapa? Sebab limited research lah. So seterusnya Sao Palmetto, Serona repens. Berapa minit lagi? Kita nak masuk link kedua. 11 minit lagi 11 minit. Saya cerita satu lah, lepas tu kita masuk link kedua. Okay. So seterusnya adalah Serona repens. Okay, this is in Europe country actually. Dan saya ambil sebab dia ada ada produk yang dihasilkan daripada Serona repens ni yang memberi penyembuhan untuk urinary system lah. Okay, so apa yang terdapat dalam active compound yang terdapat dalam Serona repens ni seperti fatty acid, contoh lauric acid, oleic acid dan juga capric acid. Okay, these three type of constituent ni memberi kesan anti-androgenic effect, antioksidan dan juga anti-inflammatory properties. So dia juga ada phytosterol, okay, seperti beta cytosterol, campestirol, juga stigmasterol. Okay, phytosterol buat mana? Macam dia phyto buat mana tumbuhan bersifat kolesterol, macam tu. Okay, so this komponen ni akan memberi anti-androgenic effect, antioksidan juga anti-inflammatory. Nanti saya cerita lah apa maksud anti-androgenic effect tu. So seterusnya flavonoid seperti quercetin, kaempferol ni macam biasalah dia bersifat anti-inflammatory dan antioksidan. Seterusnya triterpenes seperti lupiol dengan olinic acid ni, dia bersifat anti-androgenic properties, anti-inflammatory dan juga antioksidan. So apa yang berlaku kalau kita makan Serona repens ni adalah dia bersifat anti-androgenic effect. Apa maksud anti-androgenic effect ni? Bermakna dia akan inhibit the enzyme 5-alpha reductase lah. It's a type of enzyme yang terdapat. Biasanya untuk testosterone punya formation actually. So dia akan converting this enzyme ni actually testosterone into the DHT ataupun kita panggil dia dihydrotestosterone. So it is a type of hormone that akan contribute kepada prostate enlargement. Prostate kita lebih besar. So bila mana dia inhibit the enzyme 5-alpha reductase ni, so dia akan menyebabkan DHT kita level low. So bila DHT level low, dia akan mengurangkan saiz prostate. Okay, which is akan lebih mudah untuk orang yang ada penyakit contoh macam BPH ni, yang terutama dekat lelaki ni, untuk kencing lah kan, sebab dia punya prostat kan besar, so mengganggu laluan air kencing dekat ureter tu. So
Dia untuk orang ada BPH which is lelaki, so okay lah sebab dia ada sifat anti-androgenic effect. So dia juga bersifat anti-inflammatory properties. Bermakna dia akan kurangkan inflamasi. So antioxidant effect bermakna dia akan neutralize the radical dalam badan kita, dan juga muscle relaxant effect. Sebab apa? Tumbuhan ni akan menyebabkan masa kita relax, which is memudahkan masa tension yang berlaku dekat prostate dan juga bladder neck tu. So dia akan improve the air kencing kita dan mengurangkan simptom BPH. Seterusnya, apa yang akan berlaku kalau kita ambil Serona ni adalah gastrointestinal disorder lah. Macam biasa dia mungkin kemungkinan simptom dia akan stomach discomfort ke nausea, vomiting, diarrhea atau constipation. Okay. Headache, dizziness, liver, pancreas effect ni adalah report jarang berlaku lah. Okay. So hormonal effect, because di Serona Repens ni sebabkan dia kawal tadi kan the testosteron kita kan. Okay, so menyebabkan bila testosteron kita kurang, kalau untuk lelaki dia akan mengganggu libido kita kalau kita ambil terlalu banyak kan. Contoh, ataupun erectile function, ataupun breast tenderness ataupun breast enlargement. Dia mengganggu hormon kita lah. Okay, untuk orang yang mungkin akan berlaku orang yang macam ada penyakit breast cancer ke prostate cancer ke, so sebab apa dia ada masalah dengan hormon dia, so dia tumbuhan pun bersifat hormonal, so nanti dia akan mengganggu. So kalau nak ambil tanya doktor, ataupun try ambil sikit-sikit, jangan ambil banyak. Tengok dulu kalau you nak treat the BPSU ke macam tu. Okay, seterusnya pregnancy dengan breastfeeding because of limited research and interaction with medications. So orang yang ada ambil hormone terapi, orang yang ada ambil macam cancer prostate ke breast cancer ke kan, so yang ambil hormone terapi nak ambil ni tanya doktor, sebab dia akan dual effect, maksudnya double dose. So nanti hormon kita akan haywire. So and then juga anticoagulants, medication mana-mana yang metabolized by liver tu hati-hatilah sebab dia ada interaksi. So maybe not to take at one time, maybe ambil dekat masa lain. Seterusnya cranberry, vaccinum jap ke dah habis 6 minit. Okay, saya masuk dua tumbuhan ni lagi, saya masuk chapter baru lah, link baru lah, out lah nanti mati. Okay, alright. So seterusnya adalah cranberry ataupun kita panggil Vaccinium macrocarpon. So apa bahan aktif terdapat pada cranberry ni? Okay, so cranberry ni agak popular lah. Saya nampak banyak produk yang dihasilkan menggunakan cranberry ni. Maybe sebab they got so money kan untuk hasilkan scientific evidence, menyebabkan orang lebih percaya dekat dia. Okay, it's all about money actually. Untuk hasilkan produk. So banyaklah study buat pasal Vaccinium macrocarpon ni. So apa bahan aktif yang terdapat pada cranberry ni adalah proanthocyanidin. Okay, maksud dia ada type A PAC lah panggil. So this type A ni bersifat anti-addition properties. So nanti saya cerita apa maksud dia. So ada PAC seperti epicatechin, catechin, epigallocatechin, and ada lagi banyak oligometric derivatives tu, all contribute to the antioxidant properties. So anthocyanin seperti cyanidin, pionidin, malvidin dengan dalpinidin ni ada bersifat antioksidan, anti-inflammatory dan juga anti-cancer properties lah. Okay, ada juga organic acid seperti citric acid, malic acid dengan quinic acid ni bersifat antimicrobial activity. Seterusnya flavonoid seperti quercetin, myricetin juga camphor ni memberi sifat antioksidan dan anti-inflammatory properties. So apa yang berlaku pada badan kita kalau kita makan cranberry ni, okay, untuk kita penyembuhan masalah urinary. So dia bersifat anti-addition properties, bermakna dia akan menghalang addition bermaksud lekatan.
lekat, actually lekatan E. coli bakteria tu. Isis E. coli bakteria ni akan menyebabkan UTI. So dekat wall of the urinary tract. So tahu tak E. coli biasa dekat mana? Kita boleh dapat E. coli dekat mana? Apa tahu? Dekat air yang tercemar. Okey, kalau badan kita? Kat perut, usus. Betul, dekat usus, dekat ni stool, dekat biasanya masuk dia dekat lah, yelah kita punya apa tu, dekat rectum, kawasan rectum tu kan. So macam kalau kita lihat terutamanya perempuan, kenapa perempuan terlalu banyak UTI, because of anatomically terlalu dekat kan. Kita punya dia punya gap tu terlalu dekat, sebab itulah kebanyakannya UTI disebabkan E. coli. Okay, kita punya urethra kan kita pendek, so E. coli tu bila termasuk dalam urethra kita, so akan menyebabkan penyakit UTI. Okay, so antimicrobial activity akan bermakna dia akan inhibit lah growth of bacteria ni lah, terutamanya E. coli ni. Okay, so anti-inflammatory effect bermakna dia akan kurangkan keradangan mana-mana penyakit yang kidney yang ada inflamasi, so dia akan mengurangkan inflamasi lah, macam UTI ke. And then anti-cancer effect, because of this cranberry dia akan menghalang kanser sel untuk terbahagi. Maksudnya proliferate tu maksudnya terbahagilah, merebak dengan banyak lah. Okay, dia akan induce apoptosis, sebab mana program cell death, dia akan matikan sel kanser tu, dan juga dia akan menghalang tumor daripada membesar. Okay, so dia akan juga prevent angiogenesis. What is angiogenesis? Is the formation, okay, adalah yang blood vessel baru. Okay, so so selalunya blood vessel baru ni akan berlaku untuk support the tumor growth. Okay, so dia tumbuhan dia akan prevent the angiogenesis lah, dan juga metastasis supaya tak merebak. So antioxidant properties, because of dia akan mengurangkan keradangan oxidative stress dan juga yang akan merosakkan kita punya urinary lah. So this antioxidant properties can help lah orang yang ada chronic urinary tract infection ke macam tu. So pH modulation, kerana this cranberry dia mengawal kita punya pH, so dia akan lower the pH dalam urine kita. Okay, so biarpun dia punya kesan dia tak berapa macam strong. Okay, so acidic urine ni akan contribute kepada bakteria, environment bakteria untuk senang merebak ataupun senang membesar. Dia suka hidup lah, bakteria ni suka hidup dekat acidic urine. So in order for us untuk matikan bakteria tu, pH this cranberry dia akan mengawal pH dalam urine kita. So dia supaya tak acidic. Okay, so cause acidic urine bermakna bakteria suka. Macam tu. So seterusnya apa contraindication dan side effect yang berlaku kalau kita makan cranberry ni. So ada sesiapa yang alahan terhadap cranberry, mungkin dia akan dapat stomach upset, diarrhea, okay, ataupun mana-mana gastrointestinal issue lah. Okay, so seterusnya increase urination. Okay, so because of this tumbuhan ni akan increase kita punya kadar kita untuk kencing lebih kerap lah. So menyebabkan increase consumption cranberry or something might lead to increase frequency of yalah betul. So allergy, so orang yang ada allergy kepada tumbuhan ni, so try to be careful, mungkin menyebabkan macam rash ke, can itchy skin. So itulah allergic reaction lah bermakna. So dental issue, kenapa? Sebab cranberry ni bersifat manis, dia ada sugar content. So if we take too much of the cranberry juice, we talking about the whole bunch of the cranberry lah. So nanti sebab cranberry tu kan ada sugar, tapi kalau yang extract punya components, extract component of the cranberry might not cause dental issue lah. So this is kalau kita take the whole juice tu, macam the whole fruit tu, in too much lah, dalam kadar yang banyak sangat.
Sebenarnya kidney stone, kenapa? Sebab this cranberry dia ada content oxalate. Dalam buah tu dia ada oxalate content. So dia akan menyebabkan risiko untuk kidney stone berlaku lah. Terutamanya orang yang ada masalah kidney stone. So those yang ada history of kidney stone, and then dia ambil produk ni mungkin dalam higher consumption amount, so maybe can lebih menyebabkan penyakit tu berulang kembali. Macam tu lah. So orang yang ada masalah kidney stone, to be careful lah not to take this one. Okay, dia akan menurutkan lagi keadaan. So interaction of the medication seperti warfarin, iaitu ubat cair darah kan, dan akan menyebabkan risiko untuk bleeding lah. So macam kalau you nak pergi surgery, jangan ambil inilah. Okay. So ataupun any metabolism drug yang berlaku dekat liver, try not to take together at one time, because dia akan ganggu kita punya proses ubat dan juga pemakanan ni, tumbuhan ni. So nettle, Urtica dioica. So okay. So nettle ni ada the scientific tak ada kot. Nettle in Malaysia. Ada tak? Nettle from tak nampak pun. Tak ada lah. Tapi kalau nak active compound dia tu mungkin boleh, ataupun you nak tanam ke. Tapi ni adalah western punya herbal medicine lah, negara barat. Doktor, dia panggil jelatang ke? Ya betul lah, jelatang alah saya pernah ni lah. Betul lah. Jelatang ada kat Malaysia. Ada. Salah search tadi. Dia panggil Melayu jelatang, tapi ada ke jelatang dekat Malaysia ni? Saya tak pasti lah pasal pokok ni ada dekat Malaysia kat jelatang. Tapi bahasa Melayu jelatang. So jelatang, tumbuhan jelatang di Malaysia. Ya ke? Bukan ada macam ni tumbuhan semak samun Betul lah, adalah jelatang gajah. Dekat Malaysia ada, tapi dia punya spesies berbeza dengan yang ada dekat tumbuhan western country, because of the faktor cuaca kan, kita punya suhu geographical punya tempat. Kita punya geografi kita berbeza dengan negara western, yang menyebabkan spesies tumbuhan tu berbeza, tapi diorang daripada kingdom yang sama lah, macam tu. Pokok jelatang, tapi dia punya spesies berbeza. Dia miang berbulu. Mungkin pernah nampak, tapi kita tak anggap dia sebagai satu tumbuhan yang penting. Kalau tengok dekat Google ada, betul lah, mungkin ada. Tapi dia punya bentuk tu saya nampak macam beza sikit. Macam tadi. Ini kecil kan, negara kita besar. Saya nampak tadi. So nettle ni panggil jantan gajah tu, nama gajah kan. Maksudnya kita punya tumbuhan besar, pokok kita besar. Sama juga macam dekat kalau tengok dekat buah-buahan dekat China besar-besar kan, because mungkin sebab dia punya environment, ecological punya tempat berbeza, faktor cuaca ataupun biasanya peranan dia cuaca lah yang mempengaruhi tumbuhan tu. Okay, so seterusnya nettle, Urtica dioica ni ada scientific evidence kata dia boleh membantu dalam immune system disorder, seperti bahan komponen dia lignans, seperti Sequoia kerisional ataupun 3,4-divanilla-tetrahydrofurans. So this lignin ni ada memberi sifat diuretik dan juga antimicrobial activity. So triterpene seperti uracilic acid, uronic acid ni ada juga terdapat dalam tumbuhan ni yang memberi sifat anti-inflammatory dengan diuretic effect.
Okay. So amino acid seperti histidine, serine, glycine memberi sifat antioksidan dengan juga immunomodulatory properties lah. So flavonoid seperti quercetin dan phenolic acid seperti caffeic acid, chloronic acid ni dia, when we say about flavonoid, phenolic acid, of course akan ada anti-inflammatory dengan antioxidant properties. So mineral seperti potasium, kalsium, magnesium dia akan membantulah kita punya nephron untuk berfungsi dengan baik kan. So we need these three minerals untuk badan kita punya organ berfungsi. So anti-inflammatory kenapa? Sebab dia akan reduce the inflamasi yang berlaku dalam dalam kidney kita seperti macam UTI ke ataupun interstitial cystosis yang berlaku dekat bladder kita ataupun kita panggil bladder inflammation. Okay, diuretic effect because dia akan increase the urine production untuk flush out, okay, untuk membuang bakteria ataupun excess fluid yang terdapat dalam badan kita lah. Okay. So, contohnya macam orang yang ada masalah fluid retention ya, kidney dia ni tak boleh nak buang air kencing tu dengan penuh. So this diuretic effect akan membantulah untuk buang flush out the excess fluid tu. Okay. So edema akan berkurang, UTI akan berkurang lah, dan kidney stone juga. So antimicrobial activity sebab apa? Dia akan inhibit the growth of the pathogen dalam urinary tract kita. So mengurangkan risiko infection. So nephroprotective effect because of they protect our kidney daripada rosak lah. All the mineral component tu kan membantu. So antioxidant action because of their neutralize dan reduce the oxidative stress dalam badan kita. So this oxidative stress akan menyebabkan kita punya sel rosak dan menyebabkan organ tak berfungsi dengan baik, which is lead to penyakit lah. Sebab tu kita perlukan antioksidan dalam badan kita everyday. So everyday kita kena perlukan antioksidan sebab badan kita tak tahu apa yang kita makan menyebabkan badan kita terradiasi. So anti-spasmodic effect. So exhibit apa maksud spasmodic effect ni? Maksudnya dia akan mengawal the smooth muscle tissue. Okay, yang biasa terutamanya dekat urinary tract kita lah. So dia akan mengurangkan urinary punya urgency. Maksud dia macam kerap kali nak kencing. Macam tu. So ataupun bladder spasm lah. So yang biasanya orang yang ada masalah urinary disorder tu lah. So immunomodulatory properties because dia akan regulate our immune response dekat urinary tract kita ni. So untuk prevent the recurrent UTI. So whenever bakteria masuk balik dalam UTI dalam urinary tract kita, so this immune akan respond terus dan kill all the bacteria. Okay. Dan juga dia akan reduce the inflammation lah. So analgesic activity, kenapa? Sebab dia akan alleviate, maksud dia akan mengurangkan atau menghilangkan sakit yang kita biasa alami. Orang yang macam ada UTI kan, dia perut kita sakit semua kan. So dia ada analgesic activity lah natal ni. So contraindication, biasanya orang ada allergic reaction kepada tumbuhan ni, kita akan mungkin dapat skin irritation ke itching, rash ataupun hive. Okay. So severe cases anaphylaxis, which is life threatening effect lah. Ni those yang ada masalah allergic yang teruk. When you know you are more likely prone to allergic reaction, jangan cari pasal lah macam tu. Okay, gastrointestinal effect, stomach upset, diarrhea, nausea. Okay, biasanya akan berlaku kalau kita tak biasa makan ataupun kita ambil dalam kuantiti yang sangat banyak. Okay, interaction with medication, orang yang ada diabetes, of course lah dia akan ambil ubat kan. So when you are diabetes, you ambil ubat diabetes, ataupun anticoagulant kan, ubat cair darah. Tu semua tu akan memberi kesan kalau kita makan sekali. Okay, jangan ambil makan sekali. Ataupun jumpa doktor, tanya doktor dulu. So pregnancy dengan breastfeeding because of limited available information. Okay, tu sajalah untuk hari ni. Kita jumpa, saya tengok isteri yang tahu Selasa. Tu saya tak boleh nak janji. Takut isteri tiba-tiba dia ada je masalah dia. Apa ni, nanti test tu nak buat hari apa?
Hola. Test nak buat hari apa? Saya nak kena set. Korang nak buat hari apa? Saya ikut majoriti doktor. Majority. Tapi sebab saya ada 2 chapter lagi, tapi tak banyak kot chapter tu, dia just simple je, which is kita akan masuk pada chapter reproductive. Okay. Apa ni, dan juga communicable disease. So actually communicable disease tu, tumbuhan tu memang kita akan penyakit tu kita dah cerita dah actually sebelum-sebelum ni, cumanya di communicable maksud dia penyakit berjangkit kan. So kita lebih concern sebab sekarang ni banyak sangat penyakit berjangkit berlaku. So saya nak cerita pasal tu lah. And then tu lah, 2 tu je. Mungkin saya ceritakan dalam satu hari kot. Saya tak banyak cerita sangat sebab dia dah tumbuhan tak apa ni, chapter dia dah tak panjang sangat. So lepas tu kita ada tutorial. Nanti saya send tutorial. So buat dulu, masuk kelas kita bincang terus. And then the next day baru buat test. So test tu nak buat bila? Hari Khamis pagi free ke? Minggu depan ke doktor? Betul, minggu depan. Minggu depan lah, lepas tu dah raya dah. Minggu depan tu dah lepas je Jumaat tu, mood dah raya dah tu. So macam nak buat Boleh test. lah. Khamis. Sebab Jumaat nanti tak tahu lah, kalau Jumaat Dr. Hidayah nak buat test kan, takut kacau kan. Nanti macam hari tu, kalau kabut korang. Yang kabut tu sebab dia direct. Dia direct kan. Itulah. So sama ada mungkin Khamis atau Jumaat. Macam tu lah. Kalau Dr. Hidayah tak ada buat test, so saya ambil lah Jumaat. Kalau tak ada, saya buat Khamis pagi. Boleh So Isnin atau Selasa mungkin saya akan buat kelas. Lepas tu saya bagi distribute the tutorial. Okay. Untuk ni baca, tengok tutorial tu untuk test korang je. Okay. Untuk baca nota nanti kita bincang lepas test. Macam tu, lepas test nanti kita baru bincang kita punya chapter nota yang mana korang perlu baca lah. Tak payah baca semualah, penat baca semua. Untuk test, saya kata untuk test tengok tutorial, tu je jawapan dia. Untuk test tengok tutorial. Untuk final exam nanti saya bagi tahu chapter apa yang keluar, tumbuhan apa yang keluar, yang mana perlu baca, highlight lah, maksud saya highlight lah. Okay, alright, insyaAllah jumpa minggu depan. Bye, Assalamualaikum. Si doktor, waalaikumsalam. Terima kasih. Okay.